wabarakatuh dan salam sejahtera. Bismillahirrahmanirrahim. Bahawa dengan sedih dan duka citanya dimaklumkan ke bawah duli Yang Maha Mulia Al-Mutasimu Billahi Muhyiddin Tuanku Al-Hajj Abdul Halim Muazzam Shah Ibni Almarhum Sultan Badli Shah DK DKH DKM DMN DUK DMK DK Kelantan DK Pahang DK Selangor DK Perlis DK Negeri Sembilan DK Johor DK Terengganu DK Perak DK Brunei DP Sarawak DUNM SMDK SHMS SGMK SPMK SSDK Grand Cordon of the Order of the Rising Sun of Japan Bintang Mahaputra Adi Pradana Indonesia Order of Ramata Thailand Honorable Knight Grand Cross of the Bath of UK ASO Knight Order of St. John Colour of the Supreme Order of the Chrysanthemum and Grand Cordon of the Supreme Order of the Chrysanthemum Japan Knight of the Most Illustrious Order of the Royal House of the Chakri Thailand Honorable PH UUM telah mangkat di Istana Anak Bukit pada hari ini Isnin 11 September 2017 Masihi bersamaan 20 Zulhijjah 1438 Hijriah pada jam 2:30 petang di Istana Anak Bukit. Jenazah almarhum ke bawah duli Yang Maha Mulia Al-Mutasimu Billahi Mubuddin Tuanku Al-Hajj Abdul Halim Muazzam Shah Ibni Almarhum Sultan Badli Shah akan disembahyangkan di Istana Anak Bukit pada hari Selasa 12 September 2017 jam 10:30 pagi. Jenazah almarhum ke bawah duli Yang Maha Mulia Al-Mutasimu Billahi Muhyiddin Tuanku Al-Hajj Abdul Halim Muazzam Shah Ibni Almarhum Sultan Badli Shah akan disemayamkan di Dewan Penghadapan Baru Istana Anak Bukit Alostar bagi maksud penghormatan terakhir mulai jam 11 pagi hingga 12 tengah hari dan kemudiannya akan dimakamkan di makam di Raja Langgar pada hari Selasa 12 September 2017 jam 4 petang. Jenazah almarhum ke bawah duli Yang Maha Mulia Al-Mutasimu Billahi Muhyiddin Tuanku Al-Hajj Abdul Halim Muazzam Shah Ibni Almarhum Sultan Badli Shah akan diiringi ke makam diraja melalui jalan-jalan Lebuh Raya Darul Aman, Jalan Tun Razak, Jalan Langgar dan terus ke makam diraja Langgar. Bendera negeri, persekutuan dan lain-lain hendaklah dikibarkan pada separuh tiang selama 3 hari mulai hari ini. Tempoh perkembungan adalah selama 7 hari mulai hari ini 11 September 2017 hingga 17 September 2017. Dalam waktu tersebut, semua bentuk hiburan, keramaian dan perayaan adalah dibatalkan. Bahawa saya selaku Menteri Besar Kedah, Negeri Kedah Darul Aman
dengan ini mengisytiharkan pada hari Selasa iaitu 12 September 2017 Masihi bersamaan 21 Zulhijjah 1838 Hijriah adalah cuti kelepasan am untuk seluruh negeri Kedah Darul Aman kecuali untuk peperiksaan UPSR yang akan berjalan seperti biasa. Marilah sama-sama kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Semoga roh almarhum kebawah duli yang maha mulia Al-Mutasimu Billahi Muhibbuddin Tuanku Al-Hajj Abdul Halim Mu'azzam Shah Ibni Almarhum Sultan Badli Shah ditempatkan bersama-sama para syuhada dan solehin. Amin, amin ya Rabbal Alamin. بسم الله الرحمن الرحيم